Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dengan saya Amy Sofia Ahmad. Uh, dalam kali ini kita dalam slot tadabbur insya-Allah setiap Isnin dan juga Selasa. Alhamdulillah hari ini diberi keizinan oleh Allah Subhanahuwataala untuk bersama-sama dalam slot tadabbur. Para penonton, kita nak cerita balik kalau biasa kita dah ikuti slot tadabbur pada setiap hari Selasa dengan surah Al-Jumuah. Hari ini kita masih lagi nak cerita berkenaan dengan surah Al-Jumuah ayat 1 hingga 8 kurniaan Allah bukan hak eksklusif. Saya makluman para penonton semua insya-Allah untuk bersama-sama kami. Kau dapat kita buka Quran, kita tengok maksudnya dan sebagainya dan pastinya kita akan bersama dengan jurulatih utama Tadabur Center iaitu al fadhil Ustaz Muhammad Syari Abdul Rahman. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah Akbar. Ini pun rasa satu kurnia lama tak jumpa ustaz. Alhamdulillah. Insya-Allah. Alhamdulillah. Jadi ustaz bila kita berkenaan surah Al-Jumuah ni, surah ini adalah antara surah musabbihat. Dimulakan dengan uh, tasbih kepada Allah Taala. Jadi kita nak uh, munasabah dengan surah yang sebelum dengan surah yang selepas surah al-munafiqun yang sebelum surah as-saff jadi mesti ada barangkali ada kaitan di hmm. antara surah as-saff Al-Jumaah dan juga Al-Munafiqun. Silakan Ustaz. Terima kasih Amy Sofia. Alhamdulillah dapat kembali uh, bersua pada hari ini. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim bagi semua para penonton TV Al Hijrah, para tetamu Ramadan, tetamu lapan Ramadan al-mubarak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi soalan daripada puan Amy tadi adalah persoalan yang selalu kita kena tanya kerana dalam misi khatam al-Quran, kita akan singgah di ke semua surah. Tidak mungkin seseorang mengatakan dia khatam al-Quran kalau dia tidak singgah lalu kepada semua surah 114 dia tidak lalu ke semua halaman dan sepanjang kita baca dari satu surah ke satu surah pasti kita tertanya-tanya ya Allah mengapakah surah ini hadir selepas surah sebelumnya mengapa perlu hadir surah selepasnya adalah surah al-munafiqun sebagai contoh dan kenapakah surah al-jumuah ini dengan surah as-saff Allah letakkan sama-sama seolah-olah berpegangan tangan ber, ber, berjalan bersama seiringan subhanallah jadi di antara yang menarik diberi perhatian dan dikupas oleh para ulama' adalah Allah sedang mendidik kita tentang implikasi tasbih. Implikasi tasbih. Sebab apa? Surah sebelum ini yang kita kupas pada minggu lepas, surah As-Saf, ia bermula dengan tasbih dan surah ini pun bermula dengan tasbih. Perhatikan Al-Quran anda sekarang. ...yaitulah pada halaman 551 dan 553... ...asaf As bermula dengan sabbahalillah. Telah bertasbih kepada Allah segala di langit dan segala di bumi. Manakala apabila masuk surah Al-Jumu'ah... ...Allah menggunakan kalimat fi'il mudharik. Kalau surah sebelumnya fi'il mazi. Fi'il mazi ini past tense. Telah bertasbih. Manakala surah yang kita nak kupas pada hari ini bermula dengan Yusab bihulillah. Yang kalau kita nak terjemahkan dalam bahasa Melayu simple, telah dan sedang. Maaf, sedang bertasbih kerana ia adalah present tense. Kenapa perlu kita tahu uh, isu tentang bahasa ini? Sebab pada bahasa Al-Quran ini ada keindahan. Hari Jumaat yang merupakan topik utama surah ini adalah hari kita kena fi'al mudhari'kan tasbih. Apa benda tu? Maksudnya kita kena lakukan tasbih dengan perasaan yang baru, dengan penghayatan yang baru. Kerana fi'al mudhari' ini dia berfungsi bukan hanya pada menyatakan sedang berlaku, terus menerus berlaku, tetapi berfungsi untuk menyatakan at-tajaddud. Maknanya Allah tidak mahu kita rasa selesa sebab itu Allah tidak datangkan telah bertasbih subhanallah kerana barangkali seseorang boleh berkata saya dah bertasbih banyak semalam ya kebetulan pergi ke masjid yang mana imamnya bertasbih dengan sangat banyak Allah tidak mahu kita rasa selesa dengan ibadat yang pernah kita kerjakan semalam Allah mahu kita lihat hari ini kita boleh lakukan dengan lebih baik daripada semalam maka Allah mendatangkan fi'il mudhari supaya aku nak lihat kamu hari ini sedang bertasbih dengan sifat yang jauh lebih baik daripada semalam. Ini prinsip yang mesti berlaku khususnya dalam bulan Ramadan, tuan-tuan, puan-puan sekalian. Kita tidak mahu hari ini sama macam semalam. Na'udzubillah, daripada hari ini, 8 Ramadan, lebih teruk daripada semalam. Allah berfirman, وَلِتُكْمِلُ الْعِدَّةِ وَلِتُكْمِلُ الْعِدَّةِ Ia bukan sekadar bermaksud, kamu kena sempurnakan 30 hari Ramadan, tetapi kalimah kamal pada surah Al-Baqarah ayat 185 berkenaan bermaksud agar hari-hari yang kamu lalui dalam Ramadhan jauh lebih baik daripada semalam. Jadi ini yang menarik tentang hubungan sabahalillah surah As-Saff dengan Yusabbihalillah pada surah Al-Jumuah. Satu lagi ya mi? Ya. Pada surah Al-Jumuah ini, yaitulah saya harap ya. semua boleh. Uh, tulis nombor telefon ini ya. <laughs> Okey, iaitu lah surah 621128553. Tolong penuhi ruangan komen ya termasuk di TikTok ya. TikTok TV Ali Jerah ini iaitu lah 621128553. Kerana ia adalah surah yang ke-62 mengandungi 11 ayat dan menarik. Surah selepas juga mengandungi 11 ayat. Dan ia adalah surah pada juzuk 28 28 Ramadhan nanti, ha, jangan duk fikir keterlaluan sangat, langsir raya, tak beli lagi, baju raya pun duk <coughs> tercari-cari. Sampai lupa, imam akan baca pada malam itu, juzuk 28 yang salah satunya adalah surah-surah musabihat ini. Dan ia bermula daripada halaman 553. Okey, satu lagi saya nak sebutkan tuan-tuan. Dalam surah Al-Jumu'ah ini, Allah angkat martabat umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manakala dalam surah sebelum Allah bongkarkan sifat derhaka umat terdahulu Iaitu Bani Israel Iaitulah Bani Israel Tuan-tuan masih ingat minggu lepas Kita kupas tentang Bani Israel buat onar Kami tidak mahu berjihad dengan kamu wahai Musa Itu zaman Nabi Musa Diceritakan dalam surah As-Saf Dalam surah As-Saf juga jangan lupa Ada cerita bukan sekadar derhaka kepada Nabi yang terakhir mereka Nabi Isa Siapa nak bunuh lagi orang Nabi Isa Maka sangat mengecewakan Kumpulan Bani Israel ini Mereka tidak boleh diharap Untuk jadi khalifah Yang memberikan keamanan kepada dunia Maka datang surah Al-Jumu'ah Seperti putukaran arah kiblat itu Sudah tidak boleh diharapkan kepada Bani Israel Maka Allah memberikan mandat yang baru Kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah bentangkan kenapa aku lucukkan ketua kelas sebelum ini dalam surah As-Saff and then datang surah Al-Jumuah. Nah, sekarang kamu tahu kenapa aku lantik ketua kelas yang baru? Itulah sebab-sebabnya dipaparkan dalam surah Al-Jumuah puan Ami. Allahu Akbar. Itulah mukadimah yang cukup luar biasa untuk kita hadam untuk kita <coughs> kita dalami. Para penonton, bulan Ramadan ni kita banyak insya-Allah kita banyak baca Quran. Semoga bukan bulan Ramadan saja eh dan juga kita tadarus dan sebagainya bab kata Ustaz tadi. Kalau boleh inilah masanya, peluang ni untuk kita bersama-sama dalam rancangan ini untuk kita tadabbur. Pastinya insya-Allah pengalaman pengembaraan ilmu yang cukup cantik. Dan bila kita tengok kita mulakan dengan ayat yang pertama أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يسبح fil ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز Segala yang ada di langit dan yang ada di bumi sentiasa mengucap tasbih kepada Allah yang maha menguasai sekalian alam. Yang maha suci, yang maha kuasa, lagi maha bijaksana. <coughs> sebetul yang yang maha menguasai. Jadi Ustaz kita maklum surah musabbihat ini dimulakan dengan ayat tasbih. Hmm. Ada surah Isra, surah Hadid, surah Al-Hajj, surah As-Saff, surah Jumaah, surah At-Taghabun dan surah Al-A'la. Uh, kenapa? Ha uh, ini nak tanya tadi Ustaz cerita berkenaan yusabbih dengan sabbaha. Ini Yusabihulillahima ma fis sama. Kenapa ma tidak yusabbihul boleh pula nak tanya wow. macam tu eh. Kenapa mak? Hmm. Ada pastinya ada yang perlu kita rungkaikan hmm. di situ. Dan hikmah di sebalik peringatan macam saya kata di peringatan jihad, infak dalam tas, dalam tasbih yang mengagungkan Allah Subhanahu Taala. Dan kalau kita tengok eh Al Malik, Al Qudus, Al Aziz, Al Hakim. Kalau biasa Azizan, Hakima, Aliman, Hakima. Ini empat terus. Malik, Qudus, Aziz, Al Hakim. Jadi apa maksud tersurat di sebalik setiap butir-butir yang Allah Subhanahu taala turunkan Alhamdulillah. ini kepada kita. Soalan Puan Amy adalah soalan tadabur yang bersifat aras tinggi. Saya suka soalan ini. Dan soalan ini mesti kita biasakan diri ya ayah ibu tuan puan dalam tadarus al-Quran yang kita kendalikan ataupun kita sertai. Seperti kenapa Allah guna ma Yusab lillahi ma? Kenapa tidak Yusab lillahi alladhi fis samawat? Puan Amy tanya lagi. Kenapa sampai empat nama Allah kat sini ni? Jadi ini persoalan-persoalan yang sebenarnya kita kena tanya. Untuk lebih hargai Al-Quran kalam Tuhan. Kerana Tuhan itu ada sifat yang maha sempurna. Pada setiap kalimah itu, Allah memilih kalimah yang terbaik. Dan diletakkan pada posisi yang terbaik. Jadi kalau kita tidak study ataupun uh, mengkaji, kita susah nak hargai kenapa kita kena letak jari satu-satu bila baca Quran zaman dulu-dulu kan kita mak ayah disuruh baca Quran satu-satu lalu supaya dia bukan hanya menunjuk baca betul-betul setiap kalimah tu tetapi kamu tahu apa makna setiap kalimah itu tuan-tuan yang saya hormati sekalian ma berfungsi pada menyatakan misteri banyak perkara kamu tidak tahu tetapi mereka sedang bertasbih kepada Tuhan berbanding al-ladhi ia lebih memaparkan jelas depan mata siapa yang bertasbih kerana allazi atau ma ia berfungsi pada menyatakan yang dalam bahasa melayu isim mausul seperti allazi tetapi bila guna ma dia bukan hanya menjalankan fungsi allazi dia juga mengisyaratkan Awak nampakkan beberapa makhluk Allah yang bertasbih. Mari saya beritahu awak kata Tuhan, ada ramai lagi, ada banyak lagi makhluk yang tidak kamu lihat depan mata kamu yang sedang bertasbih. Hmm. Wow. Maknanya surah ini bermula dengan banyak benda kamu tidak tahu. Banyak yang kamu tak tahu. Hmm. Jadi jangan duk sombong sangat. <laughs> jangan duk sombong sangat macam tahu serba serbi. Karena sasaran surah ini adalah Yahudi. Sasaran surah ini adalah kumpulan yang merasakan apabila dia telah membaca kitab Allah dengan baik. Dan menghafal kitab Allah dengan baik. Dia sudah tahu serba-serbi. Lalu dia berhak mengulas apa sahaja. Jangan ada karakter seperti itu. Kemudian, kita bicarakan pula tentang empat nama Allah. Ini adalah suatu uh, keunikan pada surah Al-Musabihat. Kerana... Allah mengeluarkan empat namanya sekaligus berada di barisan-barisan hadapan berada di barisan pertama surah ini. Jarang Allah kemukakan uh, sampai empat nama kebiasaannya kalau anda perasan kita sembang pasal surah al-hasyru, kita sembang pasal surah as-saf Allah sebut dua nama. Bukan sampai empat nama. Bukankah tadi telah saya nyatakan hari Jumaat kaum muslimin, kaum lelaki khususnya kita kena tajaddudkan kita punya tasbih. Artinya apa tajaddud? Jangan kita rasa bosan dengan lafaz lafaz subhanallah. Jangan rasa bosan baca Quran. Kamu kena ada satu perasaan baru. Kamu kena kamu kena rasa energi baru. Suka kadang Allah tidak mahu mendatangkan sesuatu yang membosankan. Tak habis-habis Al-Azizul Hakim. Lagi-lagi Al-Azizul Hakim. Nah, sekarang kita didatangkan dengan dua nama baru. Al Malik Al Quddus wah ini baru maka tercapailah objektif yusabbihulillah iaitu lah Allah nak lihat kita tidak melakukan sesuatu zikir hanya dengan lidah lalu bosan tetapi hendaklah datangkan hati dan perasaan sebenarnya sangat tepat pemilihan nama Allah di sini sebab apa surah al jumuah tuan-tuan yang saya hormati sekalian Allah menurunkan dengan tujuan untuk membangunkan Madinah. Kerajaan Islam pertama di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada kumpulan-kumpulan yang tidak senang dengan wujudnya negara tauhid ini. Mereka adalah kumpulan Ahlul Kitab. Maka sebab itu nama Allah yang pertama sekali muncul Al Malik kerana nama ini bersangkut paut dengan kerajaan, kekuasaan Maka untuk mewujudkan kerajaan yang stabil, tidak ada isu keamanan dan ancaman daripada puak-puak Yahudi, maka kamu memerlukan nama Allah Al-Malik. Kamu memerlukan Al-Quran yang diturunkan oleh Al-Malik. Barang siapa membaca Al-Quran dengan tadabbur, dia akan dipimpin, dibimbing oleh Allah untuk governance, untuk mentadbir negara. Wow, ini nama Allah yang pertama muncul. Tetapi ramai ini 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 manusia lah kan. Ramai raja-raja yang tidak berintegriti. Ramai penguasa yang diberikan Allah negara dan kuasa tidak suci hatinya. Maka nama Allah yang kedua muncul adalah Al-Quddus. Sebab Allah mahu Madinah dan mana-mana kaum muslimin yang nak berjuang kepada mewujudkan sebuah negara. Mereka mesti ingat Selepas kualiti uh, intelektual Macam mana nak wujudkan negara ni kualiti yang selalu hilang Kualiti spiritual Siapa so, makna Al-Quddus? Allah Maha Suci Daripada keaiban Allah Maha Suci Daripada kelemahan Dan bukan kebetulan Allah highlightkan nama Al-Quddus Kerana misi utama kita sekarang adalah Membebaskan Baitul Muqaddas Misi utama kita sekarang adalah Mengembalikan keamanan dan kedaulatan Kepada Baitul Muqaddas di Palestin pada waktu <coughs> ini. So muncul nama Allah Al-Quddus. Seolah-olah satu teguran kepada kita umat Islam. Kita kena buat sesuatu pada hari Jumaat. Kita kena buat sesuatu pada penghulu segala hari. Kita kena buat sesuatu pada penghulu segala bulan. Ramadhan. Iaitulah bacalah Al-Quran biar sampai bersih hati kita. Bukan sekadar bacaan di lidah semata-mata. Sikit lagi. Al-Quddus, Al-Aziz. Kombinasi yang menarik Amy Al-Malik kena gabung dengan Al-Quddus Al-Aziz kena gabung dengan Al-Hakim Subhanallah Sebab Al-Aziz ni artinya apa? Dihormati Disegani Ditakuti Arahan dipatuhi Sentiasa menang kemahuannya Tidak boleh diatasi oleh sesiapa Maka kita perlukan kepada nama Allah Al-Aziz Supaya umat Islam yang sudah ada negara Dan berintegriti Kemana sahaja mereka pergi manusia Ahcong Ramasami dan Muslim boleh hormat dan tidak mudah-mudah <coughs> memperkotak katik dan memandang hina. Al Aziz bergabung dengan Al Hakim sebab kekadang kita boleh jumpa rakyat bagi bantuan, tapi ada tak semasa bagi bantuan bagi pengisian? Bantuan. <laughs> bukan mudah. Seorang YB ya di sebalik beri bantuan, dia bagi ilmu sampai rakyat rasa masya Allah. Saya bukan hanya dapat bantuan daripada beliau. Saya bukan hanya dapat beras daripada beliau tetapi saya dapat hikmah. So kombinasi itu cantik. Maka Allah memperkenalkan dirinya dengan nama Al-Aziz supaya Islam daripada Madinah akan tersebar, dihormati Al-Aziz, semua orang segan dan Al-Hakim. Kenapa orang segan? Bukan kerana takut. Tetapi kerana orang yang sedang berjalan itu adalah orang yang menyebarkan ilmu di sana sini wallahu alam masyaallah ustaz satu, satu saya kira satu mukadimah yang yang ini dah masuk soalan yang seterusnya yang cantik kerana bila kita ada kita al aziz kita juga perlu ada al hakim Betul. sebagaimana kita seorang yang ber apa ada pangkat dan sebagainya bukan hanya sekadar kita sebagai bos sebagai ayah tapi juga kena ada al-hakim ada hmm, hikmah, hikmah dalam menjalankan tanggungjawab. Para penonton, kita nak sambung lagi dan sebenarnya apa yang menarik ni kalau kita tadarus eh hmm. di masjid-masjid ni hmm. tak sampai lagi surah Jumaah ni. Oleh itu kita hadam apa yang ustaz cerita kat kita pagi ni. Ustaz sebagai jurulatih, kita sebagai pelatih nanti masuk kat surah ni kita bentang hmm. dalam grup tadarus kita. Yes. Ha. Okey, jadi kita nak berehat seketika kembali selepas ini. Bismillah, Alhamdulillah kembali kita dalam Tadabur Surah Jum'ah. Saya ini memang rasa begitu berkobar-kobar dan juga saya harap anda juga berkobar-kobar. Sebab bila kita akan bertadarus ni, ini kita rasa kita dah faham benar dah apa yang kita baca itu insyaAllah. Jadi para penonton kita nak masuk kepada ayat yang kedua insyaAllah. Allah. bin syaitanir rajim. Huwa ba'atha fil ummiyina rasulam minhum nyatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. yang mengutus kepada kaum yang buta huruf seorang rasul di antara mereka yang membacakan ayat-ayatnya kepada mereka, <coughs> membersihkan mereka dan mengajarkan mereka kitab dan hikmah yang sunnah. Dan sesungguhnya mereka sebelumnya benar-benar dalam kesesatan yang nyata. Jadi kalau kita tengok eh ya, ustaz dan juga para penonton, kisah di sebalik kenyataan Allah Subhanahu Wa Taala bahawa Allah memilih Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dialah yang membangkitkan baginda Rasulullah di kalangan bahasa Arab. Kita nak tengok pada ayat ummiyin. Hmm. Kalau ummi saja satu lah kan ummi. Hmm. Tapi ini ada penekanan situ ummiyin yang ditafsirkan dengan makna kaum yang buta huruf. Jadi ustaz kalau kita tengok um, maknanya jelas secara jelas literalnya secara tak langsung tugasan kita adalah membacakan ayat-ayat Al-Quran kepada orang lain sama ada muslim atau bukan muslim tapi hmm. kita ni kadang-kadang takut alamak nak baca Quran takutlah seganlah kalau di bukan di Malaysia eh, kalau macam kata di negara lain negara Arab ke bulan Ramadan ni ustaz di mana-mana saja orang pegang Quran hmm. dalam bah dalam kereta kat pasar tengah tunggu ni Quran ni sentiasa hmm. kalau kita kan satgi orang kata <laughs> oh, duduk baca Quran ambo buat rajin nampak hmm. jadi dan juga kalau kita tengok ayat-ayat eh, <coughs> ni ada tiga tahap dakwah. Dan, uh, ustaz betulkan saya eh kalau hmm. salah. Uh, membacakan empat. a uh, iaitu membacakan ayat-ayat, membersihkan, mengajarkan, dan okay. uh, nanti ustaz tambahlah, saya pun tak ni kan. Okey, jadi barangkali ini adalah antara proses-proses yang boleh kita ikuti dan kalau dapat ustaz bawakan kepada kami hikmah dalam ayat yang kedua ini. Okey, subhanallah, uh, hari Jumaat adalah penghulu segala hari bukan ulama yang sebut bahkan nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut penghulu segala bulan pula apa tuan-tuan Allah pilih kita berada dalam bulan penghulu iaitu lah Ramadan anda akan mendapati bila Allah memperkenalkan Ramadan Allah akan mengaitkan dengan al-Quran 185 surah al-Baqarah bila Allah nak kita bertemu dengan penghulu penghulu itu akan bercerita tentang al-Quran dan menariknya, bila Allah nak kita bertemu dengan penghulu segala hari, yakni hari Jumaat, ayat 2 memberitahu kita, ya juga mengenai Al-Quran yang dibacakan. Just perumpamaan saja kalau uh, kita bertemu dengan seorang jurulatih. Katakanlah kita ni suka main bola, kita dipertemukan dengan Kim Panggon, jurulatih Harimau Malaya. Agaknya dia nak cakap apa? bila anak kita yang masuk akademi bola sepak ni <coughs> dipertemukan dengan jurulatih kebangsaan. Saya percaya jurulatih itu akan berpesan, kamu kena buat step begini, kamu kena buat latihan begini, kamu kena bermain di posisi begini, yang kesemua itu adalah membongkarkan rahsia kehebatan pemain Harimau Malaya sebelum ini. Seolah-olah jurulatih itu nak beritahu kamu nak jadi hebat, sebagaimana pemain-pemain senior, kamu kena follow step by step sebab aku sendiri yang melatih mereka. So kalau kamu nak jadi hebat macam mereka, kamu kena follow siri aku. Jadi sekarang, penghulu segala hari, penghulu segala bulan, berbicara tentang silibus yang telah menyebabkan lahirnya generasi yang luar biasa. Para sahabat yang dipimpin oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. So kita tiada pilihan. Malaikat kena follow al-Quran wahyu daripada Tuhan. Bab kata Imam Malik radhiyallahu anhu, "Lan yuslih li hadhihi al-ummah illa bima saluha bihi awwala." tidak akan pulih, tidak akan baik umat ini melainkan dengan kaedah dan cara dan senjata yang telah diguna pakai oleh generasi sebelumnya. Jadi huwallazi ba'atal fi huwallazi ba'atha fil ummiyin rasulan minhum. Pertama sekali tuan-tuan, puan Amy yang bertanya tentang al-ummiyin, al-ummiyin ini kita sedar maklum antara tafsirannya adalah mereka yang buta huruf mereka yang tidak educated dari sudut akses kepada buku, perpustakaan dan aktiviti keilmuan. Ini adalah sesuai pada sifat bangsa Arab ketika Al-Quran diturunkan, mereka nyata berbeza daripada Parsi, Romawi, Yunani. Ingat ya, Allah tak pilih daripada Yunani, Parsi, Romawi untuk Quran jatuh ke situ. Hmm. Ataupun rasul dari kalangan mereka. Allah pilih satu lokasi, ia agak kurang distraction sebab kalau kalau turun kepada negara yang sebut-sebut-sebut ni sebut berperang sebut kaut untung di negara orang sebut <coughs> dengan military sebut dengan ekonomi sebut dengan politik maka seolah-olah bila al-Quran turun mereka pandang sebelah mata kita orang tak ada masa nak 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 nak, nak dengar nak baca maka Allah turunkan al-Quran subhanallah di tempat yang dunia tak pandang pun <laughs> Tidak ada yang berminat dengan uh, bangsa Arab kerana mereka sangat terkebelakang. Bukan hanya dari sudut aktiviti peperangan, bahkan dari sudut aktiviti keilmuan. Maha hebat Allah. Dia memilih tempat yang agak kurang distraction supaya boleh fokus. Maka butuh huruf ini bukanlah kekurangan. Nabi SAW sendiri dalam surah Al-A'raf disebut seorang al-ummi. Seorang yang tidak boleh membaca, seorang yang tidak boleh menulis tetapi ia bukan kekurangan. Ia adalah kelebihan. Dan sindiran kepada Yahudi. Sebab Yahudi ini kumpulan yang selalu berbangga dengan kita orang sangat banyak jilid tahu dalam penulisan dan pentafsiran Taurat. Amboi. Belagak dengan jumlah hafalan kitab Taurat yang banyak. Mereka berkata, orang Arab Bagai orang Indonesia akan kata kapan bisa? Kapan bisa boleh turun kenabian kepada bangsa Arab? Kita expect from our self. Kita tak boleh terima orang yang tak boleh membaca, tak boleh menulis sebagai seorang rasul. <coughs> Tapi Allah mengumumkan al-ummi. Ya, Allah memutuskan untuk diambil seorang rasul daripada seorang yang butuh huruf dan dari bangsa yang butuh huruf. So what? Dia <laughs> seolah-olah so what? So kita belajar satu perkara di sini Puan Amy. Menguasai informasi Boleh akses dengan hujung jari Semua informasi dicat GPT Itu bukan kayu ko Kecemerlangan sebenarnya Di sisi Tuhan hmm. Kecemerlangan yang sebenarnya adalah Walau sedikit knowledge kamu Walau kamu mungkin lebih banyak Tak tahu daripada tahu Tetapi bila kamu beriltizam dengan wahyu hmm. Kamu berubah akhlak Dengan Al-Quran Wa innaka la'ala khuluqin a'zim engkau lebih mulia di sisi Tuhan. Jadi sindiran kepada kumpulan Yahudi yang berbangga dengan penguasaan mereka pada informasi. Last one, kita akan mendapati pada ayat dua ini ada empat metod pendidikan Al-Quran. <coughs> Saya menyuruh semua tetamu Ramadan agar berinteraksilah dengan Al-Quran sebagaimana yang Allah Ta'ala mahu. Al-Quran turun dalam bulan Ramadan maka kita kena berinteraksi dengan Al-Quran sebagaimana pencipta Ramadan, penganjur program mahu kan. Al-Quran tidak boleh terbatas hanya kepada membaca semata-mata. Yatlu alaihim ayatih. Nabi membacakan ayat-ayat Allah. Nabi memperkenalkan kepada para sahabat tanda-tanda kekuasaan Allah menerusi ayat-ayat Al-Quran. Tetapi kita kena naik ke level nombor dua. Jangan kita beri alasan, susahlah untuk capai yang kedua. Allah tak akan suruh benda tak boleh mampu. Allah tak akan beritahu benda yang kita tak boleh nak capai. Maha suci Allah. Daripada tidak memahami makhluk yang dia ciptakan sendiri. Maka stage number 2 dalam bulan Ramadan ini adalah وَيُزَكِّهِمْ di mana kita baca Quran, kita faham, kita tadabur, kita follow Assalamualaikum tiba-tiba insya insyaAllah dengan Asatiza. Iaitu Al-Quran membersihkan hati daripada penyakit-penyakit. Ada orang baca Quran tapi kekal bakhil. Ada orang baca Quran tapi kekal <coughs> sombong. Ada orang baca Quran tapi kekal tidak jumpa tujuan hidup. So kamu baca apa sebenarnya? Kemudian stage nombor tiga. wa yuallimuhumul kitab. Mereka mahir dengan selok belok kitab Allah macam soalan-soalan puan Amy tentang kenapa kalimah ni kenapa duduk di sini surah ini kenapa tidak surah selepas itu berbicara tentang begini subhanallah dan yang paling penting Yang keempat Ini yang dituntut Tidak boleh dikebelakangkan Al-hikmah Kita berinteraksi dengan Al-Quran Secara berhikmah Apa maksud berhikmah? Kita cuba amalkan Al-Quran dalam kehidupan Kita cuba jadi model Kepada apa yang Al-Quran kata Sehingga non-Muslim Dapat kenal value itu Bukan daripada Al-Quran Daripada kita dia boleh nampak, eh orang Islam ni Di mana-mana saja membaca Uh, mereka mungkin tak tanya baca apa? Sebenarnya baca Quran. Tetapi boleh nampak dalam bulan Ramadan ini apa yang sering kita nampak pada orang Jepun. <laughs> Dan orang Islam seharusnya ter ke depan dalam Iqra. Eh? Kerana di mana-mana saja mereka akan menggunakan masa. Di mana-mana saja mereka akan membaca. Ini satu budaya yang baik. Jadi ini antara empat <coughs> metodologi dalam menerapkan Al-Quran dan dalam proses kita berinteraksi dengan Al-Quran. Allahu Akbar dan membacalah kita ini ada hmm. satu uh, perkataan Arab yang sinis. Ummatun iqra la taqra. Kita ni ummatun iqra yang Rasulullah kata iqra <laughs> tapi tidak membaca. La taqra. Allahu Akbar. <coughs> dan juga <coughs> bila kita tengok balik eh, tengok, tadi ustaz bawakan kepada kita ayat yang kedua, kita tengok ayat yang ketiga Auzubillahi minasyaitanirrajim wa akharin minhum lamma yalhaqu bihim wahual azizul hakim dan juga kepada kaum yang lain daripada mereka yang belum berhubungan dengan mereka dan dialah yang maha perkasa lagi maha bijaksana barangkali ustaz soalan uh, ayat ini bisa menjawab kepada persoalan kenapa tak bisa kepada kaum kita wah punya indonesia ya, bukan, tapi tak jadi ya ustaz jadi maksudnya ayat ini saya jelas menyatakan risalah ataupun wahyu yang Allah turunkan kepada Rasulullah bukan saja khusus kepada bangsa Arab oh ini sebenarnya untuk orang Arab dia tapi ayat ini ditunjukkan untuk sekalian alam. Dan juga ayat ini telah menolak dakwaan palsu kaum Yahudi bahawa oh, kaum dia saja yang terselamat dan akan menjadi bangsa pilihan. Jadi Ustaz, bawakan kami untuk memahami dengan lanjut ayat yang ketiga ini. Ayat yang ketiga ini, Allah menunjukkan yang Allah tidak memilih satu bangsa saja untuk dominan dalam pengetahuan dan pengamalan kitab Allah. Ayat 3 mengajar kita kekadang ada bangsa lain akan datang selepas bangsa Arab. Yang Allah beri kepada mereka khalifah, khilafah, kemuliaan. Al-Malik memberikan kerajaan. Al-Quddus memberikan kesucian hati mereka. Kerana Yahudi, mereka sentiasa berkata, Allah itu memilih kami sebagai bangsa yang dimuliakan. We are the chosen nation. Kami ini, ini mulut celupan mereka tuan-tuan. Dirakamkan rakamkan dalam surah Al-Baqarah. Nahnu abna Allah wa ahibba'u. Kami anak-anak Allah. Ma'ala Allah. Dan kami kekasih Allah. Selain daripada kami, semuanya hina belaka. Sampai sekarang, naratif Zionis adalah ini. Mereka tidak memandang manusia selain mereka, melainkan pandangan yang yang beranggapan, semuanya di bawah tapak kaki kita orang. Kita orang berhak untuk pijak sesiapa sahaja. Seolah-olah mereka nak menggambarkan Allah Subhanahu wa taala itu resis macam mereka. Maha suci Allah daripada memilih dan menyenangi satu bangsa membenci satu bangsa tanpa sebab. Sebab itu permulaan surah ini yusabbihulillah. Tasbih kepada Allah yang saya tidak jemu nak beritahu Tasbih itu adalah ketika ada manusia kumpulan tertentu merendah-rendahkan Allah, mengatakan Allah itu suka satu bangsa, benci satu bangsa. No, no, no. Kamu kena kekal bertasbih dengan berkata, Allah tidak begitu. Kamu yang menggambarkan begitu. Tapi Allah tidak begitu. Allah boleh memilih bangsa Parsi untuk dimuliakan. Bahkan kalau tuan-tuan baca suratul kahf, anda akan bertemu dengan kisah Zulqarnain. Setengah para ulama' menyatakan, Wallahu'alam, bahawa Senyid Zulkarnan itu adalah tokoh daripada Parsi. Sebelum zaman menyembah api. Namanya Cyrus the Great. Yang bertauhidkan Allah. So kita baca surah seminggu sekali namanya Al-Kahfi. Kita disarankan untuk belajar daripada tokoh Parsi. Wah. Dan kita lalu surah minggu lepas kalau masih ingat. Kita kena belajar sesuatu yang baik daripada Hawariun. Yang merupakan Bani Israel. Jadi Islam ni dia bukan terbatas kepada satu puan, satu kumpulan. Kita kena jadi orang yang rahmatan lil alamin. Kita kena jadi orang yang mudah berkomunikasi, bersembang dan senyum dengan semua bangsa. Kerana semua bangsa berpotensi untuk Allah beri mulia. So kembali kepada ayat yang ketiga ini wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim. Sebenarnya nada ayat ini adalah berita gembira. Berita gembira Islam akan tersebar ke seluruh bangsa. Islam tidak terbatas hanya pada satu masa. Ia akan sampai kepada sesiapa sahaja walau bukan bangsa Arab, walau zaman yang telah jauh daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu hadis yang sahih daripada Bukhari Muslim untuk anda lebih hargai ayat 3 di mana sedang kami duduk-duduk dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini cerita daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu sedang kami duduk-duduk dengan Nabi tiba-tiba turun surah al-jumuah dan bila sampai ayat ketiga ini Nabi bacakan kami bertanya kepada Rasulullah siapa dia orang ni ya Rasulullah maksudnya siapa wa akhari ni para sahabat ni ya bila tadarus ni Nabi baca ayat Nabi perbetulkan bacaan sahabat tanya kerana itu juga adalah tadarus Uh, Jajak Ya Rasulullah. Wa itu siapa? Hmm. Uh, maknanya mereka ni orang lain. Wa akharin artinya kumpulan lain. Siapa dia orang tu? Kita orang sangat eager nak tahu. Nabi tak jawab. Nabi seperti uh, menggalakkan para sahabat untuk memberikan komentar mereka. Nabi senyap. Dan boleh jadi Nabi tak nak ulas benda yang Nabi tidak tahu. Subhanallah. Tiga kali kami bertanya Nabi. Nabi tidak jawab. Sehinggalah Mungkin Nabi berfikir tentang cara nak memahamkan. Nabi pergi kepada Salman. Nabi pegang Salman dengan tangannya. Dan Nabi kata, Lau kanal imanu inda thuraya, lana lahu rijalun min ha'ula. Salman ni orang mana tuan-tuan? Parsi. Jadi Nabi nak kata, kalaulah iman berada di bintang thuraya, bintang paling indah pada pandangan mata orang Arab dulu, ya, kalau iman itu ada pada Venus, pada planet yang kita nampak cerah pada malam hari itu, kalau iman ada kat sana, orang macam ni akan sampai. Untuk gapai. So, Nabi tidak resist. Nabi tidak memilih. memilih. Ternyata, selain daripada bangsa Arab, Allah boleh beri kemuliaan sampai mereka menjadi bintang dalam perjuangan ini. Ha, gitu, Wallahu'adam. Maka para penonton, jadilah kita di antara bintang-bintang yang terpilih itu insyaAllah. allah Memang kan ustaz bila kita tadarus ni kita baca dan lebih faham ni ha inilah dia manusia kan. kadang-kadang hari ni rasa bersemangatlah kan. Ah so semoga semangat ni teruslah sampai bila-bila. Dan inilah antara persoalan-persoalan yang kita boleh bawakan dalam tadarus di masjid, dalam kumpulan hmm. kita dengan anak, anak kenapa ada empat nama Allah di ayat yang hmm. pertama? Apa antara empat interaksi dengan Al-Quran dan terima kasih kepada tadi saya tengok eh penonton Yanti Hamid dah tulis dah nota untuk kita. Okay. Method pendidikan Al-Quran masya-Allah dan jika anda juga para penonton yang tahu nak tulis apa takut terlupa tulis saja insya-Allah semoga menjadi uh, orang lain pun boleh dapat kebaikan itu insya-Allah. Jadi para penonton mari kita tengok ayat yang ke-14 Auzubillah minasyaitanirrajim. Dzalika fadhlu fadlullah yu'tihi man yasha' wallahu dzul fadhlil 'azim. Yang bermaksud demikianlah kurnian Allah diberikan kepada sesiapa yang dikehendakinya dan Allah mempunyai kurnia yang besar. Ayat ini menunjukkan kurnian Allah bukan eksklusif bukan hak eksklusif. Inilah juga tajuk kita sebenarnya. Jadi, tapi pemahaman kita barangkali tak sama dengan apa yang Allah maksudkan. Kurnia Allah kita tengok, kita tengok, oh kurnia tu rumah besar, kereta besar. Tapi sebenarnya apa yang dimaksudkan dengan kurniaan Allah? Dan ayat ini menolak dakwaan bahawa kaum-kaum tertentu macam Ustaz cakap tadi kan, yang dijamin dapat kurniaan Allah itu. Jadi kita nak tahu. Apakah yang dimaksudkan dengan Fadlullah itu. Tapi sebelum itu Ustaz dan juga para penonton, kita nak berehat seketika kembali selepas ini. Alhamdulillah kembali kita dalam surah Al-Jumuah. Sekarang ini kita berada di ayat yang keempat. Jadi Ustaz untuk memahami ayat yang keempat ni, apakah yang dimaksudkan dengan kurnia Allah dalam ayat ini? Fadlullah melihat kepada zaman kita hari ini di mana kaum muslimin bukan penguasa kita seperti tidak mampu untuk melakukan apa-apa umat Islam seluruh dunia hanya menyaksikan live broadcasting genocide... di Palestine, Gaza dan Rafah... maka Fadlullah itu adalah kemenangan... ke atas Zionis. Fadlullah adalah kekuatan dan kekuasaan... yang kita mahukan kembali ke tanah berdaulat... tanah ambiak yang diberkati Palestine. Fadlullah adalah kekuatan umat Islam. Namun Allah kata, kalau kita belajar bahasa Arab dalika ini dia depan kamu dia bukan dekat dengan kamu tapi kamu boleh nampak dia ada depan kamu so kemenangan ni kat depan kamu <coughs> je pun cuma kenapa kamu jauhkan diri kemenangan ni sebenarnya dekat tapi yang menyebabkan jadi jauh bukan kemenangan tu kamu yang menjauhkan diri bukan kemenangan itu menjauhkan diri daripada kamu kamu yang membelakangkan kemenangan sebab pada surah sebelumnya Allah berbicara tentang ala inna nasrallahi qarib. Ayat 13. nasruminallahi wa fathun qarib. Kemenangan tu dekat. Kamu boleh nampak depan mata kamu dan kamu akan kata zalika itulah ia. Tapi kenapa kamu ke belakang ke belakang ke belakang? Jadi kita belajar sesuatu yang menyebabkan kemenangan tertangguh adalah karakter dan sikap perangai saya dan kita semua umat Islam dalam urusan berinteraksi dengan ayat-ayat Allah kita zalim dengan kitab Allah kita tidak membaca dalam erti kata yang sebenar ayat-ayat Allah sehingga keselesaan kita itu memberikan natijah kepada umat ini walaupun ramai dan besar jumlahnya namun terpaksa tunduk kepada super power yang boleh buat serba-serbi semoga Allah hancurkan Firaun di sana tuan-tuan yang saya hormati sekalian Ayat empat ni harusnya menyebabkan kita boleh senyum. Sebab apa? Allah tidak hanya menjadikan satu zaman sahaja popular dan mulia. Kerana zaman ini dan mendatang juga boleh menjadi mulia gemilang. <coughs> ya, roda Islam sekarang berada di bawah. Sedangkan dahulu ia pernah berada di atas. Thumma radadna lakumul karrata alaihim kita duduk di bawah sekarang tetapi kerana Allah kata wallahu dzul fadlil azim kerana aku pernah beri gemilang pada umat terdahulu jangan sangka aku tak mampu nak beri gemilang itu lagi aku pernah beri kemuliaan kepada bangsa Arab zaman nabi bila mereka follow apa yang nabi kata aku juga boleh beri kepada kamu umat Islam pada hari ini kerana aku pemilik khazanah kemenangan kekuatan Al-Malik Al-Quddus Al-Aziz Al-Hakim. Apabila kamu benar-benar follow guide ya guidance, ya rules yang Allah Taala beritahu. So, tema besar surah ini, tuan-tuan, adalah berpegang teguh dengan apa yang Nabi khutbahkan. Berpegang teguh dengan apa yang Nabi ajar dan jangan sekali-kali kita mengikut apa yang ahlul kitab mahu. Jangan sekali-kali identiti kita bercampur aduk dengan apa yang yang ahlul kitab dan Zionis mahu. Kerana tuan-tuan, Zionis ini bukan hanya tentera yang menembak anak-anak dan membunuh orang Islam semasa mahu berbuka. Tetapi mereka juga sedang menyebarkan fahaman kafir, cara hidup yang kafir, cara fikir yang kafir. Jadi kita kena benar-benar menanggalkan kekufuran ini. Sebab tu kejap lagi cerita yang akan diberi perhatian adalah tentang Yahudi. Kamu kena tanggalkan betul-betul identiti kamu, jangan biar ada identiti Yahudi fa abawahu yuhawidani. Maka jangan biar identiti mereka ini ada melekat pada kamu wahai umat Islam. Itu yang akan melemahkan kamu. Itu dia dan ay, apa yang Ustaz cakap tu ni Saya nak baca ayat yang kelima ni pun Rasa macam ya Allah baru nak baca ni Kita belum nak bertadabur dengan Ustaz ni Auzubillahimnashataniirrajim Masalul ladhina hummilit Taurat Thumma lam yahmiluha Kamathalil himar yahmilu asfara Biksamathalul qawmin ladhina kadhabu biayatillah Wallahu la yahdil qawma zalimin sifat-sifat Nabi Muhammad itu telah pun diterangkan dalam kitab Taurat. Tetapi orang-orang Yahudi tidak juga mempercayainya. Maka bandingan orang-orang Yahudi yang diletak ke atas mereka tanggungjawab, ditugaskan yang mengetahui dan melaksanakan hukum kitab Taurat, Kemudian mereka tidak menyempurnakan tanggungjawab dan tugas itu. Samalah seperti keldai yang memikul kitab-kitab besar sedang ia tidak mengetahui kandungannya. Buruk sungguh bandingan, bandingan kaum yang mendustakan keterangan Allah. Dan ingatlah Allah tidak memberi hidayah petunjuk kepada kaum yang zalim. Surah Al-Jum'ah ah, ayat yang kelima. Jadi Ustaz kalau kita tengok ayat ini merujuk kepada golongan Yahudi. Tanggungjawab dan telah diberikan untuk belajar, sampaikan kepada manusia tapi gagal. Tapi... Ayat ini bukan hanya sekadar cerita yang untuk mereka, tetapi juga sebenarnya teguran untuk kita. Sebagai orang yang beriman, diturunkan kepada kita Al-Quran dan As-Sunnah. Al maka tak ada beza. Maka tu saya tadi rasa risau kan, tak ada beza kita dengan mereka. Bahkan barangkali mungkin kalau tidak keterlaluan dengan Israel. Hmm. Yang sebenarnya mungkin dia tahu tapi dia tak buat-buat tak tahu. Hmm. Jadi, moga kita dijauhkan. Jadi, apa yang perlu kita lakukan? Subhanallah. <coughs> kalau kita baca daripada awal sampai ayat empat kita uh, rasa optimis. Insya-Allah kita boleh kembali menjadi kuat asalkan mengikut petunjuk daripada Nabi. Berinteraksi dengan al-Quran sebagaimana yang Nabi ajar. Tetapi datang ayat 5, 6, 7, 8. Ini bahagian kedua dalam surah Al-Jumuah. Seakan-akan Allah atur perjalanan surah ini berbentuk begitu, berstruktur begitu untuk gemilang kamu kena lalu kisah orang Yahudi. Kerana Allah mahu umat Islam jangan ulang kesilapan mereka. Tuan-tuan, apa persamaan kita dengan Bani Israel? Mereka dikurniakan kitab, kita dikurniakan kitab. Mereka diberikan Rasul, kita diberikan Rasul. Mereka dikurniakan Taurat, kita diturunkan Al-Quran. Mereka dikurniakan Musa alaihi salam, Isa alaihi salam, kita dikurniakan sallallahu alaihi wasallam. Tetapi boleh berlaku kita melakukan apa yang pernah mereka lakukan. Apakah itu? Fitnah kekuasaan. Di mana bila diberikan kekuasaan, bila diberikan kekuatan, bila diberikan ketenteraan, lupa daratan maka mulalah mahu melebarkan kuasa dan tidak ada lagi unsur al-quddus di sebalik al-malik. Hmm. Maha suci Allah daripada nama-nama ini tidak bergabung, tidak berada pada Tuhan yang Esa. Allah menyebut al-malik al-quddus nama-nama itu supaya kita <coughs> yang di muka bumi ni jadi khalifah. Khalifah ni apa tuan-tuan? Terjemahan biasanya adalah pengganti Allah di atas muka bumi. Tapi terjemahan itu agak kurang tepat kerana seolah-olah Allah memerlukan ganti Maha Suci Allah daripada memerlukan pengganti memerlukan sesiapa tetapi khalifah ini artinya kita punya cara kerja kita punya cara fikir boleh menyebabkan manusia nampak al-malik al-quddus contoh satu orang yang bila diberikan kekuasaan dia makin berhati-hati dia makin banyak istighfar ya makin bertambah follower sebagai contoh eh orang berpengaruh makin bertambah follower makin banyak istighfar itu bukan mudah tetapi bila satu orang nampak figura dan influencer begitu subhanallah bukan mudah nak jadi macam dia sesungguhnya dia punya watak mengingatkan kita kepada al-malik al-quddus kerana semua kita suka watak ini betul sebab kita suka Allah yang bernama al-malik al-quddus so sedar tak sedar insan yang begini sifatnya kombinasi antara uh, dia uh, punya pengaruh yang besar seolah seolah seorang raja kepada followernya pada masa yang sama dia seorang yang sentiasa berpesan tentang hal-hal spiritual wow ini rare right. ini kualiti yang rare right. so kualiti yang ada kepada kita ini menyebabkan manusia dapat bertasbih kepada Allah manusia dapat merasakan kalau kita suka orang macam ni kita seharusnya suka kepada pencipta dia kerana pencipta dia telah memperkenalkan diri Al Malik Al Quddus tapi Yahudi ni tuan-tuan dia macam nak cabut Al Quddus punya unsur dan <tuh> hanya fokus kepada Al Malik. Lihat saja apa yang terjadi pada waktu ini. Kita nak zero sum game. Kita nak kosongkan Palestin. Biar semuanya jadi tanah kita dengan darah mereka. Peduli apa? Tak ada prik kemanusiaan, tak ada common sense lebih teruk daripada binatang. Sedangkan mereka kononnya berkata kami buat apa yang telah diperintahkan Taurat Kami buat apa yang Nabi-Nabi pernah buat Ini adalah mulut culupa langsung tidak beradab Bila bercakap tentang Nabi-Nabi bahkan tidak beradab dengan Tuhan Sedangkan Allah tidak mahu umat Islam Dalam misi mereka untuk mengembalikan kekuatan Mereka mencampakkan salah satu nama Allah Tak boleh kita kena masukkan benar-benar nama-nama yang indah ini dalam segenap kehidupan kita. So ayat lima ini menekankan perihal spiritual. Perihal nama Allah Al-Quddus. Jangan hanya berbangga dengan informasi yang banyak. Tetapi kamu tidak berhati-hati. Kamu ulang sikap agamawan Yahudi. Di mana mereka berkata apa? Kita orang ada banyak asfara. Asfara apa itu tuan-tuan? Sifir. Sifir ni artinya ...bab-bab uh, dalam kitab Taurat yang menghuraikan dengan panjang lebar... ...sesuatu keterangan daripada Nabi Musa dahulu kala. Pendek kata hari ini kita panggil tafsir dia orang. Berjilid-jilid, Puan Ami. ini berjilid-jilid. Dan mereka berbangga. Berbangga dengan penguasaan ilmu tafsir Taurat. Tetapi Allah mengatakan ini himar. Hmm. Mereka tidak ubah seperti binatang yang bernama himar. Sebab himar, kalau anda letak buku fizik... Atas belakang dia. Anda letaklah buku astronomi belakangnya. hatta letaklah buku tafsir sekalipun. Ada dia rasa... Wow, ini sesuatu yang sangat berharga di belakang saya. Buat borek. Ya. Mana adanya. Yang dia rasa adalah Allah <coughs> beratnya. Dia hanya... Menguasai kuantiti. Dia tidak menghayati. Dan tidak ada kualiti. Maaf Allah. Allah Sebenarnya rasa macam terpukul sebab... Um, bila kita baca Quran tapi kita tak faham takut-takut kita juga barangkali kita terjerumus kerana seolah-olah macam kita kita bawa tapi kita maknanya kita perlulah memahami seperti mana hmm. Allah sarankan untuk yeah. faham apa yang yang Allah turunkan kepada kita insyaallah. Kita masuk kepada ayat yang keenam para penonton, mungkin ada yang bertanya, mungkin ada yang baru bersama dengan kita. Kita dah masuk ke dalam ayat yang keenam surah al-jumuah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. قل يا ايها الذين هادوا ان زعمتم انكم اولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت ان كنتم صادقين Katakanlah wahai orang-orang yang menganut agama Yahudi Jika kamu mendakwa bahawa sesungguhnya kamu sajalah kekasih Allah Tidak termasuk umat-umat yang lain Maka bercita-citalah hendak akan mati Jika kamu adalah orang-orang yang benar Ini ayat ini seolah-olah perasan eh? perasaan menjadi pilihan Allah seperti yang Ustaz telah terangkan tadi dan ini adalah antara salah satu kesalahan Yahudi perasaan bahawa mereka adalah golongan terpilih mereka sangka mereka kekasih Allah mereka sangka mereka suci dan mereka sangka mereka tidak akan dimasukkan ke neraka maka Allah cabar mereka dengan ayat ini kalaulah betul mereka ini adalah kekasih Allah akan masuk syurga bila mati maka berdoa matilah Allah kata begitulah jadi Ustaz kalau di sini hadu kalau kita tengok dalam kalimah <coughs> Qul ya ayyuhalladhina hadu in Jadi kalimah hadu ini yang yang bermaksud yang menganut agama Yahudi. Jadi apakah yang Allah ingin sampaikan yang boleh jadikan yang atibar kepada kita? Terima kasih Puan Amy, kualiti spiritual, kualiti hati adalah penekanan besar dalam surah Al-Jumu'ah. Masuklah ke dalam hari Jumaat malam Jumaat, terbenam matahari dan seluruh hari Jumaat itu dengan kita kena usahakan fokus suami-suami yang mendengar, yang menonton. Ayah-ayah yang mendengar, yang menonton. Wahai lelaki-lelaki, tolonglah jadi qawwamu na'ala nisa. Memimpin, melindung <tuh> ahli keluarga kamu daripada api neraka. Kalau kita tak ada pengisian, bagaimana nak memberi pengisian? Faqidu syai' la yu'ti. Orang yang fakir tidak boleh memberi. Jadi kalau kita perhatikan, saya nak ulang sekejap. Surah Musabbihat ini ada tujuh. Al-Isra surah 17 mendatangkan wawasan yang jelas untuk membebaskan Palestin. Datang surah Musabbihat yang kedua Al-Hadid memfokuskan kepada kemajuan teknologi dan penggunaan besi senjata. Surah nombor 3 Musabbihat Al-Hasyr yang fokus kepada takutlah Allah bukan takut musuh kamu. Sebutlah banyak-banyak nama Allah sebab surah tu surah paling banyak nama Allah. Nombor empat kita kupas minggu lepas, minggu lepas as-saf. Yang fokusnya adalah taat pada ulil amri. Taat kepada mereka yang membawa ajaran Rasul. Dan yang kelima yang kita kupas hari ini. Daripada tujuh surah musabihat. Ini yang kelima. Fokus dan temanya adalah komitmen kepada ulama dan pembangunan spiritual. Sebab apa? Nama Allah yang muncul di permulaan surah ini adalah Al-Quddus. So, kalau kita nak memperjuangkan pembebasan Baitul Muqaddas, kita kena zoom in nama Allah ini. <coughs> nama ini rare, jarang muncul di dalam Al-Quran. Saya ingat saya dua kali. Nama Allah yang bernama Al-Quddus, satu lagi dalam suratul Hashar. Dan kedua-dua surah ini ada cerita Yahudi seolah-olah kamu memerlukan kualiti ini dan jangan lupa Allah pilih kita untuk berada berada ya untuk berada dalam penghulu segala bulan bulan yang al-Quran diturunkan adakah saja-saja adakah saja-saja Allah pilih kita masuk dalam bulan Ramadan ketika Gaza masih lagi berdarah bukankah ini suatu wake up call kita kena mulakan perubahan itu daripada sekarang kita kena mulakan membantu Gaza dan Palestin secara long term menerusi memperbetulkan cara kita berinteraksi dengan Al-Quran. Masih ingat Nabi diutuskan untuk apa tadi? Wa Di mana misi Nabi adalah untuk membacakan Al-Quran kemudian menyucikan hati para sahabat dengan Al-Quran daripada penyakit dan tabiat-tabiat jahiliyah. Kemudian Allah membawa cerita orang yang takut mati. Ya benar, ayatnya adalah bermula daripada kulia ayyuhalladzina hadu Allah sasarkan ayat itu kepada Yahudi tetapi sebenarnya indirectly Allah sedang tuju kepada kita muslimin kalau benar kamu membaca al-Quran kamu tak akan jadi macam Yahudi ketika baca kitab Taurat mereka berbangga dengan tafsiran itu mereka berbangga dengan hafalan ini tetapi nak sebut wa tawaffani muslimin doa nabi yusuf doa nabi sulaiman wa alhiqni bis salihin mereka takut eh janganlah sebut mati ni kita nak hidup lagi seribu tahun <coughs> law yu'ammar al sanah janganlah bagi tazkirah pasal mati-mati ni buat kita orang kalau boleh selagi boleh hidup kita enjoy macam macam perangai siapa boleh jadi perangai kita sebab itu tuan-tuan, dalam bulan Ramadhan ini, kita kena elakkan penyakit ini daripada datang. Iaitulah berdoa kepada Allah, Ya Allah. Seandainya mati itu sudah dalam perjalanan. Hadirkan saya kemahuan untuk bertemu dengan kamu. Kerana orang yang takut mati artinya apa? Dia tak bersedia nak jumpa Tuhan. Dan kenapa dia tak bersedia jumpa Tuhan? Jadi macam-macam masalah kerosakkan jenayah dosa mungkar yang dia buat dan dia tidak <tuh> bertaubat. Wallahualam. Dan saya sedikit soalan tambahan ni, adakah mungkin kita minta doa, ya Allah Tuhanku, janganlah bagi aku mati lagi kerana aku tidak bersedia. Tapi takut-takut itu hanya doa tapi persediaan itu tetap tidak juga. Hmm. Jadi atau bagaimana yang perlu yang maksudnya bagaimana untuk kita nak sampai kepada tahap doa tu? Ya Allah Tuhanku berikanlah matikan aku di saat aku telah bersedia. Adakah bisa doa begitu? Kita nantikan jawapannya, kita berehat seketika kembali selepas ini. Alhamdulillah para penonton, kita dah sampai kepada ayat yang ketujuh dan insyaAllah kita akan uh, berakhir pada ayat ke-8 untuk hari ini. Uh, tapi nanti sambil-sambil itu Ustaz uh, terangkanlah bila kita minta doa, andaikan mati sudah dalam perjalananku, matikanlah dalam keadaan bersedia untuk bertemu. Tapi tak bersedia-bersedia pun kan? minta doa aja. Jadi bagaimana, apakah persediaan yang perlu dibuat? Dan saya turut meraihkan uh, para penonton di Facebook, uh, yang mana jangan bangga dengan, ha dengan hanya mengetahui banyak ilmu, tapi gagal menghayati mengamalkan ilmu tersebut. Betul, terngiang-ngiang ayat ayat ilmu satu kilogram, amal hanya satu gram. Allahu Akbar. Jadi terima kasih banyak kepada para penonton yang berikan respon yang baik insyaAllah. Jadi Ustaz, um, kita nak masuk kepada ayat yang ketujuh. Uh -huh. InsyaAllah. A'udzubillahimna syaitanir rajim. Wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aidihim. Wallahu alimun bidzalimin. Mereka tidak akan mengharapkan kematian itu selama-lamanya disebabkan kejahatan yang telah mereka perbuat dengan tangan mereka sendiri dan Allah Maha mengetahui orang-orang yang zalim. Surah Jumaat ah, ayat 7. Dan ayat ini adalah sambungan kepada ayat yang ke-6 tadi yang mana qul ya ayyuhalladzina hadu ila akhir ayat iaitu sangat Allah terhadap dakwaan kaum Yahudi itu. Mereka mungkin tahu amalan itu salah dan mereka tahu oh, kalau mati ni belum tentu lagi ataupun mungkin akan ada masalah. Jadi dakwaan yang kata dijamin masuk syurga kekasih Allah itu adalah angan-angan saja. Hmm. Jadi bagaimana untuk kita ni tak tiru dan kita bersedia dengan saham akhirat kita. Ini yang dikatakan maksudnya persediaan hmm. menuju kematian. Wala yatamannawnahu abadan. Kita fokus pada nombor satu dulu. Mereka ini Yahudi ini uh, tidak bercita-cita untuk mati. Sebab dosa yang mereka lakukan. Tuan-tuan, kita dah masuk Lapan Ramadhan. Seringkali dalam fikiran kita, Oh ada lebih 20 hari lagi, kena bertahan. Okeylah. So kita macam dah mula uh, bagaikan melepaskan batuk di tangga, culas dan tidak serius untuk Ramadhan yang berbaki. Kita kata beberapa baki Ramadhan lagi. Mindset yang lebih baik adalah, Apa dah kamu buat Syahri pada 8 hari yang dah berlaku? Sejauh mana Ramadan yang dah berlalu hampir lebih seminggu menyebabkan kamu nak bertemu dengan Tuhan. Hasil daripada membaca dan memahami ayat-ayat Tuhan. Tuan-tuan dan saya baca surat cinta daripada satu orang kekasih. <coughs> Takkan tak nak bertemu dengan kekasih berkenaan. Saya tak boleh berpada dengan surat yang ada bau wangi ini yang yang penuh dengan emoji-emoji uh, menunjukkan dia sayang saya. Saya nak jumpa direct. Nabi Musa alaihissalam tokoh penting Bani Israel pernah mahu melihat Allah Subhanahu wa taala tapi Allah tidak ber, Allah Allah kata Allah tidak benarkan kerana bagi dia masih hidup Sepatutnya makin banyak kita baca Quran dan mungkin sudah 8 juzuk kita baca kita kena tanya kita kena reflect sekejap Makin banyak ayat-ayat Tuhan saya baca, makin banyak surat-surat Tuhan saya baca. Adakah saya bersedia untuk bertemu Tuhan kalau Allah takdirkan kita akan mati dalam masa terdekat? Kena tanya tu. <tuh> Ataupun kita ada sikap, Allah, aku tak ready lagi. Banyak bisnes tak sempat buat. Makan, minum, anak, bini belum lagi mantap. Banyak lagi perkara aku nak kerja di dunia. Benarkah kamu baca ayat Tuhan? Kalau keinginan nak bertemu Tuhan itu tidak ada. Jadi bila kita berdoa, Tuhan jangan ambil nyawa saya dalam masa terdekat sebab saya belum sedia. Tuan-tuan, jangan masuk wilayah Tuhan. Kita tak boleh nak minta benda yang sudah ditetapkan. Maut ini sudah ditetapkan tarikhnya. Dia tidak akan mengalami perubahan. Kita bukan Nabi yang boleh uh, memberikan pilihan. Malakul maut boleh berikan pilihan untuk maut ataupun mati bila. So, yang penting adalah kita minta pada Allah bukan tangguhkan kematian sebab tak ready. Ya Allah, hadirkan saya kemahuan untuk beramal soleh segera. Auzi'ani an ashkura ni'mataka allati hadhikan perasaan untuk beramal soleh dengan kesyukuran. Yang kedua, bima qaddamat Yang menyebabkan Yahudi takut mati bukan hanya kerana dosa yang mereka buat. Mereka menghalalkan yang haram, mereka mengharamkan yang halal. Apa yang mereka buat di belakang tabi yang juga menyebabkan mereka sangat takut mati adalah jenayah intelektual yang mereka telah buat. Maksudnya apa? Mereka menyesatkan Bani Israel. Mereka sebarkan kefahaman yang salah Menggunakan ayat-ayat Taurat. Yaftaru na alahil kadib. Mereka kata Allah kata begini. Mereka kata Allah kata begini. Padahal apa yang mereka seru adalah sebaliknya daripada apa yang Allah kata. So Allah mention tangan di sini kerana jenayah penulisan adalah tujuh keturunan tuan-tuan. Bukan terbatas pada anak-anak kita orang-orang tertentu yang kita sembang ni dia terpengaruh. Tetapi kalau sampai terpengaruh tujuh keturunan. Ini hanya berlaku dengan penulisan. So Allah memandang berat jenayah ini dan yang terakhir ini yang kita kena takut. Wallahu alimun bizzalimin. Allah tidak hanya bataskan kepada Yahudi. Bila Allah kata aku tahu sebesar-serbi perbuatan orang yang zalim. Karena orang yang zalim dengan kitab Allah boleh berlaku kita sendiri. Jadi always bila anda baca ayat-ayat tentang Yahudi reflect pada diri kita sendiri. Always bila baca al maghdubi alaihim dalam surah al Fatihah ...always ingat Allah tengah tuju pada kita sebenarnya. So berwaspada daripada penyakit-penyakit orang-orang yang Allah murka tuan-tuan eh. Allahuakbar dan um, apa yang saya katakan tu ada juga komen eh, saya sangat setuju dengan Nur Harlina Sulaiman another way to put it jadikanlah diri most ready sampai ajal kita betul maknanya kita memang kena sentiasa bersedia dan mulakan persediaan itu insyaallah para penonton kita masuk kepada ayat yang ke-8 inilah ayat terakhir untuk episod ini insyaallah auzubillahi minasyaitanirrajim qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun ta Katakanlah sesungguhnya kematian yang kamu lari daripadanya. Maka sesungguhnya kematian itu akan menemui kamu. Kemudian kamu akan dikembalikan kepada Allah yang mengetahui, yang raib, yang nyata. Lalu diberitakan kepada kamu apa yang telah kamu kerjakan. Surah al jumuah ayat yang ke-8. Para penonton ayat ini menunjukkan mereka dan kita tetap akan mati. Mati itu pasti. kulunafsin nafsin maut. Jadi Allah bagi isyarat dalam ayat ini bahawa orang Yahudi yang tidak berpegang taurat Pada itu takut mati mananya memberi isyaratlah Allah ceritakan. kerana tidak berpegang teguh dengan ajaran Taurat mereka jadi terlalu cinta kepada dunia. Hmm. Mereka macam lupa dan inilah juga sebenarnya para penonton realiti pada hari ini. Kita takut <coughs> kita ni semakin jauh dengan al-Quran, kita takut kita cintakan dunia dan juga menjadi kita eh takutlah mati macam mana. takut matilah. I'm not ready yet kan. Hmm, hmm. Dan ada juga ada hadis yang mengatakan umat Islam akan menjadi lemah di akhir zaman yeah. walaupun ramai. Tapi ramai tapi lemah. Jadi ustaz membawakan kami untuk memahami dengan lebih lanjut hmm. ayat yang ke-8 ini. An-Nabulsi, uh, hafizahullah, seorang ulama tafsir kelahiran Palestin berkata, Betapa ramai yang menyangka dia akan mati sakit jantung ketika hari pertama diagnosis doktor memberitahu, "Habilaku, bila disahkan ada sakit jantung." Namun akhirnya mati dalam kemalangan. <tuh> Subhanallah. Jadi kita tak akan tahu kita akan mati bila, di mana dan bagaimana. Tapi yang pasti mati itu akan mendekati. Dari hari ke hari ia makin mendekati. Untunglah mereka yang mahu dan berazam untuk mati di jalan Allah. Tuan-tuan, kekadang bila kita tengok ke arah Palestin, ke arah Gaza, ke arah Rafah. Saban hari masuk ke dalam Instagram kita cerita kematian kebuluran dari sana cerita kematian akibat berdelang zalim daripada rejim. Harusnya kita ambil pelajaran di situ dari sudut ramai yang Allah Ta'ala pilih depan mata kita sebagai syuhada. Mereka sudah tidak ada keinginan untuk hidup lebih lama di dunia. Mereka lebih cintakan kehidupan yang jauh lebih baik. Rumah yang jauh lebih baik. Anak-anak pasangan yang jauh lebih baik di alam barzah menerusi darjat dan fadilat <coughs> sebagai syuhada. Kita mungkin mahu agar Allah jadilah al-aziz segera ke atas Zionis ini. Tolonglah rampas apa yang mereka ambil. Tolonglah musnahkan mereka tetapi jangan sampai lupa bertasbih. Artinya apa? Allah ada sebab belum mendatangkan kemenangan. Karena barangkali Allah bersikap ar-rahim. Allah nak jemput lebih ramai untuk masuk ke alam barzakh yang orang-orang mukmin mati biasa tidak beroleh orang mukmin yang mati syahid yang akan beroleh kelebihan itu. So mungkin Allah sedang menunjukkan dia bernama Ar-Rahim lagi buat masa ini. Dan kita berharap dalam masa terdekat Allah akan tunjukkan apa mana Al-Jabbar, Al-Muntaqim, Al-Aziz insya-Allah. So always thinking positif. Namun kita kena ingat ayat 8 berkaitan dengan surah sebelum. Surah sebelum ada cerita Musa memerintahkan jihad untuk bebaskan Palestin. Bani Israel kata, kamu dan Tuhan kamu pergilah. Kita orang tak beranilah nak berdepan dengan diorang. Diorang terlalu kuat. Dan ayat 8 cerita, kamu takut apa sebenarnya? Kamu takut mati? So konteks ayat 8 ini tuan-tuan adalah, kalau kita dipanggil dan diajak berjihad di Palestin, berani? <laughs> Jadi ayat ini memberi kekuatan kepada para pejuang di sana. Kul innal mautal ladhi tafiruna minhu. Takut mati buat apa? Mati itu datang juga. Dan sekarang Allah jemput kita untuk mendapat sebaik-baik kematian. Adakah kita bersedia untuk mati di jalan Allah? Jadi soal diri kita, tanya banyak-banyak. Adakah semakin banyak Al-Quran kita baca... ...menyebabkan kita rasa cinta nak bertemu dengan dia? <tuh> Allahu Akbar. Dan juga uh, Munirah. Amin. Allah kata sentiasa berlari menuju Allah. Agar jika mati dalam perjalanan mudah-mudahan Allah redha kepada kita. Maksudnya sentiasalah kita ini berbuat amalan... ...yang mendekatkan kita kepada Allah SWT. Uh, Ustaz... ...kita dah, sampai, dia dah baca ayat 1 sampai ayat 8... ...sedikit dalam masa yang sedikit berbaki ini... ...kau dapat kita simpulkan... Hmm. ...sebagai kesimpulan kita... ...dalam tat, suat Tadabur hari ini insyaAllah. Subhanallah, sebagai kesimpulan... ...kita kena beri perhatian kepada khutbah Jumaat. <laughs> Surah ini pasal Jumaat... ...tapi kita tak sentuh pasal khutbah Jumaat... ...yang terdapat pada ayat seterusnya. Yang penting, Allah mahu umat ini... ...mantapkan dimensi spiritual dan kerohanian. Janganlah datang ke masjid hari Jumaat untuk dapat tidur yang paling indah semasa khutbah Jumaat. Tolong beri perhatian kepada peringatan-peringatan yang disampaikan oleh seseorang yang berdiri di hadapan itu. Karena beliau sedang melakukan tugas rasul 1400 tahun dahulu, ya tlu alaihim ayati wa yuzakkihim. Dan saya mengambil kesempatan ini untuk menggesa kepada khatib khatib Jumaat untuk bercakap dengan penuh semangat dan tidak membiarkan makmum ataupun audiens jamaah itu tidur. So cuba kita follow teks yang telah disediakan pada masa yang sama menambah menokok pendekatan-pendekatan yang boleh menyebabkan umat ini bangun daripada tidur mereka insya-Allah wallahu alam itu dia insyaAllah para penonton surah Jum'ah ayat 1 hingga 8 pada hari ini. InsyaAllah semoga memandu kita bukan saja ayat ini. Ada juga yang komen kan Ustaz TV Hijrah ni buatlah surat Tadabur ni banyak sikit di bulan Ramadan. Jadi barangkali kalau tak ada kat TV Hijrah insyaAllah boleh follow Ustaz. Eh? Ya, apa ya. Ustaz Instagram, Facebook? Semuanya Syahri Abdul Rahman. Syahri Abdul Rahman insyaAllah barangkali ada info-info bila kelas Ustaz. Ya. Surah apa yang Ustaz bacakan, ayat berapa insyaAllah. Dan terima kasih kepada para penonton yang bersama-sama kami sebenarnya pengembaraan ilmu ini bukannya kita saja tapi kalau bila kita nak ajak semua orang turut bersama-sama turut hadam dan barangkali kalau kita buat tadarus bersama dengan anak-anak uh, kecil ya, eh, kita baca Quran kita bawakan kepada mereka sesimpel-simpelnya nama-nama Allah Al-Malik Al-Quddus Al-Aziz Al-Hakim dan hari ini apa yang kita belajar dengan jurulatih tadabbur center ni kita adalah pelatihnya kita bawakan kepada mereka insya-Allah terima kasih banyak kita ucapkan Bismillah. kepada al fadhil Ustaz <coughs> Muhammad Syahrir Abdul Rahman jurulatih utama tadabbur center